Subhanallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. ولا عدوان إلا على الظالمين ولا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, pada malam ini Kau kumpulkan kami di Masjid At-Taqwa, Bukit Kapar dalam majlis ilmu kuliah maghrib, Ya Allah. Kurniakanlah kepada kami yang tinggal tetap dalam majlis ilmu ini, ilman nafi'a, ilmu yang bermanfaat ke atas kami, Ya Allah. Khususnya manfaat untuk kebaikan dan kebahagiaan kehidupan kami di akhirat nanti, Ya Allah. Wa rizqan tayyibah, rezekikanlah pada kami rezeki yang baik-baik, Ya Allah. Khususnya rezeki orang yang duduk dalam majlis ilmu, mudah-mudahan kami mudah memahami dengan ilmu yang disampaikan dan dapat beramal dengannya, Ya Allah. Wa amalan mutaqabbala, dan jadikanlah seluruh amal ibadah kami yang kami sejak ditaklifkan untuk melaksanakannya daripada umur kami akil balik sebagai seluruh amal ibadah kami ibadah yang makbulah, ibadah yang Kau terima semuanya, Ya Allah. Tidak ada satu pun ibadah yang kami kerjakan selama ini ibadah yang Kau tolak, Ya Allah. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, jadikanlah kami hamba-Mu yang sentiasa dapat mengingati-Mu setiap masa, saat dan waktu, khususnya pada saat sakaratul maut kami, Ya Allah. Engkaulah dan nama-Mu lah yang terakhir yang kami sebut, yang kami ingat, Ya Allah. Lantas kami dapat rezeki, dapat mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan jadikanlah kami hamba yang bersyukur, Ya Allah, dengan nikmat yang sedikit. Kami bersifat qanaah dengan nikmat yang melimpah ruah, tidak menjadikan kami sombong dan takbur, malah menjadikan kami lebih bersyukur, Ya Allah. Dan mudah-mudahan melalui majlis-majlis ilmu seperti ini, Engkau masukkan kami dan iktiraf kami termasuk golongan orang yang sedang berusaha melaksanakan tahsinul ibadah, memperbaiki ibadah kami dari semasa ke semasa. Kerana hanya ibadah yang sahihah, ibadah yang benar sajalah ibadah yang Kau terima, Ya Allah. Birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Beratur berpanas, hendak pergi mengail. Dapat ikan sebesar lengan, masukkan ke dalam tin. Ya Allah, Kau hancurkanlah para pengganas orang-orang Israel dan berilah kemenangan kepada pejuang-pejuang Palestin. Amin ya rabbal alamin. Ya, dengan Ustaz Kamil dia kena pantun dulu lah. Lama tak pantun.
Iwak kotok mati kepekuk. Iwak lele mati nanggule. Wis suwi kita rak kepetuk. Wis kadung kepetuk ada dikapake. Kita sambung silaturahmi. Alhamdulillah. Yang dikasihi Tuan Nazir, para pegawai Jawatankuasa Masjid At-Taqwa, Tuan Imam, tuan-tuan haji, para alim ulama, muslimin, muslimat rahimakumullah sekalian. Sebagai sedikit tuan-tuan ingatan kita, tanda solidariti kita sebelum kita mulakan kuliah maghrib, tuan-tuan marilah sama-sama kita lakukan selain daripada usaha kita, doa kita, sumbangan kita, boikot kita, kunut nazilah, solat sunat hajat. Ada satu lagi yang jarang kita buat, tuan-tuan. Sebagai tanda solidariti kita, sebagai tanda ingatan kita, saudara-saudara kita, nasib mereka yang berada di Palestina yang semakin hari ini macam seolah-olah kita dah kurang bincangkan, tuan-tuan. Tapi mereka masih lagi dalam keadaan kita sejuk, dalam Masjid At-Taqwa yang selesa, berlampu, mereka bergelap. Tak ada air, tak ada elektrik, tuan-tuan. Maka selain daripada perkara-perkara yang saya sebut tadi, tuan-tuan, ada satu perkara yang jarang kita buat, yang sangat digalakkan, iaitu kita memperbanyakkan selawat asyril. Syekh Habib Rizik, tuan-tuan, rahimallah, menyatakan bahawa inilah masanya untuk kita memperbanyakkan selawat asyril, selawat khusus untuk mudah-mudahan orang yang zalim itu, asyril ni maksudnya disibukkan dengan mereka sesama zalim, dan Allah berikan jalan keluar dan kemenangan kepada orang-orang Islam, khususnya kita niatkan di Palestina. Tuan-tuan boleh Google untuk dapatkan teksnya, tulis selawat asyril, ASYGIL, asyril, tuan-tuan. Baik, sekejap saja, tuan-tuan, 3 kali cukuplah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin wa ahrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sama-sama, tuan-tuan. 2-3 hari lepas saya kuliah subuh di Masjid At-Taqwa 2, lagi bergema lagi, insyaAllah. Mudah-mudahan bukan sekadar miming, tapi kita lontarkan suara selawat asyril ini, insyaAllah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin wa ahrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ashghili zalimin bizalimin wa ahrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, mudah-mudahan yang disebutkan wa ashghiliz zalimin bizzalimin, ya Allah, kau sibukkanlah orang yang zalim sesama mereka yang zalim ini sehingga dia lupa, tuan-tuan. Wa ahrijna, dan kau keluarkan kami ini, khususnya mereka yang sedang dizalimi, al-mazlum,
ya, min bainihim salimin, ya, dengan jalan keselamatan insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Dia memerlukan selawat dan juga doa lah insyaallah. Tuan-tuan puan-puan yang dikasihi, yang dirahmati oleh Allah SWT, ya, ada orang yang bertanya, ya, bahkan ramai yang tertanya-tanya, apakah kekuatan, haibahnya orang Palestin, tuan-tuan. Rumah roboh, ya, di bumi Gaza. Sekarang ini mereka sedang dihimpit ke Rafah, tuan-tuan. Ya. Anak-anak ahli keluarganya semuanya dibunuh. Habis, tuan-tuan. Tapi mereka masih lagi tersenyum, bahkan mengungkapkan kalimah Alhamdulillah. Sehingga satu fenomena sekarang ini, tuan-tuan, menjadi satu fenomena yang mengejutkan. Ini semua kerja Allah. Ya, Allah ambil sebahagian mereka orang Palestin menjadi syahid. Allah gantikan, ya, para muslimin, ya, golongan mu'alaf, tuan-tuan, daripada orang-orang Eropah, orang-orang Barat berduyun-duyun melihat bagaimana mereka, apa kekuatan mereka. Akhirnya mereka tahu kekuatan orang Islam Palestin ialah Al-Quran. Hari ini, tuan-tuan, sales terjemahan bahasa Inggeris Al-Quran sangat banyak dan mereka baca demi baca. Akhirnya asbab itulah hidayah Allah, ramai daripada mereka kembali kepada fitrah, revert kepada Islam. Alhamdulillah. Maka ada orang bertanya pada saya, Ustaz, apa kekuatan mereka, orang Palestin, Ustaz? Ya, tuan-tuan, sebenarnya kekuatan orang Palestin, inilah orang ataupun kelompok orang Islam yang benar-benar telah menguasai rukun ihsan, tuan-tuan. Kan, kita kan ada fundamental yang harus kita kuasai, yaitu bab akidah, bab ibadah ataupun syariah, dan juga akhlak ataupun tasawuf. Bab akidah, ya, diwakili dengan rukun iman, percaya pada Allah, percaya pada malaikat. Rukun iman ada 6. Kita selesai, tuan-tuan, insya-Allah. Bab ibadah, bab syariah diwakili dengan rukun Islam, ya, mengucap 2 kalimah syahadah, solat, zakat, haji dan sebagainya. Rukun iman 6 perkara, rukun Islam 5 perkara. Tak lengkap Islam sebab dia ada 3 fundamental basicnya. Akidah ataupun usuluddin, fiqhiyah, tuan-tuan, syariat ataupun ibadah, satu lagi akhlak ataupun tasawuf. Akhlak ini diwakili dengan rukun ihsan. Kita insya-Allah rukun Islam 6, rukun Islam 5, rukun iman 6, rukun ihsan ramai yang, ya, tak dapat menguasainya, tuan-tuan. Kadang-kadang kita tanya, rukun ihsan ada berapa? Kan? Usahakan anak, bapa anak, mbah anak, buyut anak pun kurang pasti ngerti, tuan-tuan. Rukun ihsan ada 3. Orang Palestin lah yang sangat-sangat menguasai rukun ihsan ini, tuan-tuan. Apa dia? Yang pertama, at-taqwa. Mereka sangat-sangat bertakwa, tuan-tuan. Sebab apa? Kehidupan mereka dengan penuh baca Quran, penuh berserah diri pada Allah, sebab mereka yakin, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Dengan jalan takwa sajalah akan diberikan makhrajan, jalan keluar dengan setiap masalah. Tak ada jalan lain, tuan-tuan, dengan menyerahkan diri sepenuhnya pada Allah, takwa. Kan? Yang kedua, apa dia rukun ihsan? Iaitu tawakal. Mereka ni sangat bertawakal. Tak apalah, tak ada kerajaan orang-orang Arab yang sudi bantu hantar tentera. Adalah sedikit keberanian orang Yaman. Orang Houthi, tuan-tuan, ya, ada keberaniannya. Tapi
rata-rata tak, maka mereka sangat bertawakal, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya, engkaulah ya Allah pembela kami, penyelamat kami, tak ada siapa dah tuan-tuan. Maka mereka bertawakal sepenuhnya pada Allah. Dan yang ketiga rukun ihsan, iaitu ikhlas. Mereka inilah golongan yang sangat ikhlas. Hancur rumah tuan-tuan, meninggal semua anak beranak, ya Allah aku ikhlaskan tuan-tuan, semuanya daripada engkau dan kembali kepada engkau. Mereka ini sangat ikhlas. Cuba kita tuan-tuan, cuba kalau kita Allah uji dengan sedikit begitu, Masya Allah, ya, keluh kesah kita, barangkali suuzon kita, sangka buruk kita pada Allah, ya. Jadi mudah-mudahanlah kita, Allah juga berikan kita kekuatan untuk melaksanakan rukun ihsan, tiga-tiganya itu dalam kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Sebab itulah tuan-tuan, dalam kesempatan ruang waktu yang ada ni, insya-Allah kita nak bincangkan perkara yang orang katalah, orang ngomong, orang duit cangkem yang ngomong lah, ya. Tahun 2024 ni Ustaz, bukan seorang ulama dan bukan satu kumpulan ulama berada pada satu tempat lantas berkata satu perkara yang mereka sepakat. Bukan. Tempat ulama yang berbeza tuan-tuan menyatakan ada sesuatu perkara yang besar akan berlaku pada tahun 2024 ni, wallahu alam. Apa perkaranya tak tahulah. Diserahkan pada Allah. Sebab itulah tuan-tuan, kita sangat perlukan untuk Allah jaga kita. Ya. Sebab itu tuan-tuan, saya nak kongsi satu potongan hadis. Ya. Hadis sahih. Riwayat Ahmad, ya, rakam hadis 2669, turut dinyatakan dalam Sunan At-Tirmizi nomor hadis 2516 dan riwayat Imam Al-Hakim nomor hadis 6302. Kenapa saya sebut nomor bilangan hadis tuan-tuan? Sebab sekarang ni kalau apa-apa kita boleh murojaah. Ada satu app, kita masukkan nombor hadis tuan-tuan. Kita nak tahu hadis tu sahih ke, hasan ke, ya, dhaif ke, ataupun maudhu'. Kita boleh cek, ya, kesahihan. Sebab kita bimbang, takut kita berdusta atas nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Daripada Abu Abbas, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku pernah duduk di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada suatu hari lalu baginda bersabda kepadaku, wahai anak, sesungguhnya aku mahu ajarkan engkau beberapa kalimah. Jagalah Allah, nescaya Allah akan menjagamu. Jagalah Allah, nescaya engkau akan dapati dia ada di hadapanmu. Maksudnya sangat dekat pertolongan Allah itu. Dan apabila engkau meminta, maka pintalah hanya dari Allah. Apabila engkau meminta pertolongan, maka mintalah pertolongan dengan Allah. Ketahuilah bahawa kalau umat ini berkumpul semuanya untuk memberikan sesuatu manfaat kepadamu, mereka tidak akan mampu memberikanmu manfaat kecuali dengan suatu perkara yang memang Allah telah tentukan untukmu. Dan sekiranya mereka berkumpul untuk memberikan sesuatu mudarat kepada kamu dengan suatu mudarat, nescaya mereka tidak akan mampu memudaratkan kamu kecuali dengan sesuatu perkara yang memang Allah telah tentukannya untukmu. Kerana sesungguhnya pena-pena telah diangkatkan dan lembaran-lembaran telah pun kering. Maksudnya dakwat tinta Allah dalam catatan takdir Allah di Lauhul Mahfuz telah pun kering. Maksudnya tuan-tuan, kita pegang sungguh-sungguh hadis ini, kita hadam sungguh-sungguh. Kalaulah semua umat manusia berkumpul untuk memberikan satu manfaat untuk kita sekalipun, kalau Allah tak tentukan, dia tak akan berlaku. Begitu juga kalaulah seluruh umat manusia, kata Nabi,
nak memberikan sesuatu mudarat, baik Amerikanya yang kita bimbang bersatu dengan China, bersatu dengan Rusia, nak menyerang, nak melumpuhkan negara-negara Islam, tuan-tuan. Pegang hadis Nabi ini. Kalaulah seluruh umat manusia bersatu berkumpul untuk memudaratkan kamu, maka tidak akan berlaku kerana sesuatu itu, perkara tersebut tanpa dengan izin Allah, kehendak Allah. Kerana pena-pena lembaran, pena-pena dakwah telah pun kering di catatan Lauhul Mahfuznya takdir Allah. Jadi jangan bimbang. Cuma ambil keywordnya yang asal. Keyword tu bahasa Inggeris, bahasa Jawa apa ya Pak Noor? Kata kuncinya. Ihfazillah yahfazka. Ya, kita tolong jaga hak Allah, Allah akan tolong jaga kita. Jadi tuan-tuan tanya pada diri kita, agak-agak kita ni dah memadai ke tolong jaga Allah? Bukan tolong jaga Allah dalam arti kata kita sangat maklum Allah tu maha perkasa, Allah maha gagah, Allah maha kuat, tetapi dalam arti kata menjaga hak-hak Allah, kan? Kalau kita pastikan hak-hak Allah kita pelihara, nah pastinya ini kata Nabi, Nabi orang yang sadiq. Ihfazillah yahfazka. Pasti Allah akan jaga kamu. Hak Allah untuk paling ditakuti, hak Allah untuk ditaati, bukan diingkari, hak Allah untuk disayangi, kan? Sebab itu sebahagian ulama sebut, tuan-tuan, ada 4 waktu yang tiada kelimanya, setiap waktu itu ada hak Allah. Ini qala ba'dal ulama, sebahagian kata-kata hukama, kata-kata ahli bijaksana. Ada 4 waktu yang tiada kelimanya, setiap waktu itu ada hak Allah. Apa dia? Yang pertama, saat kita melaksanakan ubudiyah, saat kita melakukan ibadah, ada hak Allah. Kita gawe solat fardu maghrib tadi, tuan-tuan, ada hak Allah. Apa dia? Untuk melakukannya dengan yang terbaik. Bukan janji buat, janji solat, tapi buat yang terbaik. Sebab kualiti Allah, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiban. Allah tu kualitinya terbaik, la yaqbalu, dan Allah tak menerima illa thayyiban, kecuali yang terbaik. Maka apapun pekerjaan, tuan-tuan, untuk jadikan ibadah, buat terbaik, sebab itu hak Allah. Sama ada ibadah khusus ataupun ibadah umum. Apa dia ibadah khusus? Hablum minallah, kan? Sembahyang kita, korban kita, malam esok nisfu Sya'ban, tuan-tuan ya. Setiap kali kita melaksanakan ibadah, ada hak Allah, iaitu buat yang terbaik. Bukan alah janji buatlah, janji korban je lah, kan? Janji puasa je lah, tak jalan, tuan-tuan. Yang kedua, saat kita melakukan maksiyah, kita terkhilaf, melakukan kesilapan, ada hak Allah, iaitu untuk kita kembali kepadanya, taubat kepadanya. Kau dah nyasar-nyasar, kau tu hamba-Ku, setting kau, manufacturer, penghilang, pembuat, tuan-tuan, set kita, format kita untuk wa ma khalaqtu jinna wal ins illa liya'budun. Lah, kau wis nyasar, kan? Maka kau kembali pada jalan, balik kepada track. Kita alignment dah lari, tuan-tuan, kereta kita bawa pergi ke workshop untuk balancing balik, alignment balik. Tapi manusia yang dah lari daripada jalannya kok tak ikut line balik, tuan-tuan. Balik kepada line balik, kan? Kembali kepada Allah. Yang ketiga, saat Allah berikan nikmat, ada hak Allah, iaitu untuk kita memperbanyakkan syukur padanya, kan? Alhamdulillah, kita dalam
sahabat-sahabat kita, saudara kita diuji di Palestina, kita alhamdulillah masih lagi nikmat, aman untuk selesa beribadah. Kan? Sebab itu tuan-tuan, kata ulama, nak merasakan betul-betul nikmat, kita tahulah nak jadi hamba yang bersyukur tu dengan lidah, syukur dengan hati, syukur dengan anggota, syukur dengan lidah dengan mengucapkan tahmid, hamdalah, alhamdulillah, syukur dengan hati, sentiasa ingat pada Allah, syukur dengan anggota, melaksanakan semua perintah Allah, tinggalkan larangannya. Tapi ada ngerasa nak syukur macam tuan-tuan. Untuk menjadikan kita hamba bersyukur, 3 je tuan-tuan. Ya, dia kena tahu, kenal, faham. Beza tuan-tuan. Apa beza tahu, kenal, faham? Kan? Beza. Sebab itu, kata ulama, kena tahu siapa yang bagi rezeki pada kamu. Untuk kita merasakan nikmat tuan-tuan, untuk kita menjadi bersyukur, kena tahu siapa yang bagi. Sebab itu, bila kita tahu, Allah lah yang beri, jangan kita mengeluh, walaupun sekecil mana pun nikmat itu. Alhamdulillah, serapan gereh, kan? Lah kok gereh aja lah, kita kan ngeluh tuan-tuan, kita protes. Bukan protes pada manusia, kita protes pada Allah. Ya Allah, aku dah sembah engkau, aku dah ikut perintah engkau, ini je. Kan? Jadi kena tahu siapa yang memberi nikmat. Kecil besar, Allah yang bagi. Kemudian kenal. Apa dia kenal? Kata ulama, kenal nikmat itu. Nikmat apa? Nikmat kesihatan. Nikmat, ya, alhamdulillah kita dapat beribadah. Yang ketiga, faham. Faham ni apa tuan-tuan? Merasakan. Ya, samalah dengan tahu itu ilmu yakin. Kita dapat ilmu. Dengan ilmu lah kita dapat hidayah, dapat tahu. Oh, begini rupanya, ya, bahawa orang Islam kena beribadah, contoh solat. Kemudian kena ainul yakin. Dah tahu, kena kenal. Apa dia bentuk dia? Oh, begini ibadahnya. Ya, kalau ibarat buah-buahan tuan-tuan, kadang-kadang kita tak kenal setan buah. Buah pisang kaki contohnya. Apa nama? Nama Koreanya tu, pisang kaki. Kita tak tahu. Kita dapat ilmu tu namanya tahu. Kemudian kita kenal. Sebab apa kenal? Dah tengok sendiri. Ainul yakin. Mula-mula ilmu yakin. Kemudian naik lagi kepada ainul yakin. Lihat dengan ain, mata kepala sendiri. Kita merasakan, baru kita faham. Oh, kau ikir rasa ni. Itu namanya hakul yakin. Oh, begini memahami akan sesuatu nikmat. Merasakan, ngerasakno nikmat itu tuan-tuan. Sebab itu kena, nak menjadi hamba yang bersyukur, kata ulama, kena tahu, kenal, dan juga faham. Ilmu yakin, ainul yakin, hakul yakin. InsyaAllah. Baik. Yang keempat, tiada kelimanya, saat kamu diuji dengan musibah, maka setiap musibah itu ada juga hak Allah untuk kamu redha dan sabar. Cuma Nabi sebut daripada tuan-tuan riwayat Ibnu Umar. Ibnu Umar nama sebenarnya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, menyatakan Nabi sebut min kunuzil birri, daripada kekayaan perbendaraan kebaikan. Min kunuzil birri kitmanul masaib wal maraid was sadaqah. Ya. Memang setiap musibah itu ada hak Allah, tapi kata Nabi adalah sebahagian daripada kekayaan perbendaraan kebaikan. Kalau orang yang melakukannya ini akan dapat kekayaan perbendaraan Allah di akhirat nanti. Apa dia tuan-tuan? Kitmanul masaib. Orang yang menyembunyikan musibahnya. Dia tidak menjajar-jajarkanlah, tidak mengeluh, tidak bersangka-sangkaan buruk dengan Allah. Kenapalah ya Allah, si aku aja kan. Ni orang yang kena musibah, dia redha dan sabar. Bimbang kalau dia menyebut-nyebut musibahnya seolah-olah dia
kurang redha dan kurang sabarnya. Yang kedua, maraid, menyembunyikan sakitnya. Ya, memanglah tuan-tuan, kita nak dapatkan bantuan ikhtiar dibolehkan. Kulidain dawa, setiap sakit ada ubatnya, tapi ya tidaklah kita asyik menceritakan hal kesakitan kita seolah-olah kita tak redha dengan ujian Allah. Dan yang ketiga, wassadaqah, menyembunyikan sedekah. Ini sebahagian daripada min kunuzil ya birri. Tuan-tuan, ada sebahagian ulama menyatakan bahawa khususnya daripada kitab Al-Ihkam, Syarah Al-Hikam, bukan kitab Banjar. Kalau Banjar bersurahkan hikam. Ini Syarah Al-Hikam, kitab Al-Ihkam, kitab hikam. Tuan-tuan, Syekh Ahmad An-Nahjuri. Kita ceklah malam esok ni, malam nisfu Sya'ban, tuan-tuan, kita ni nak cek ada golongan orang yang kata Syekh An-Nahjuri, orang yang dijaga oleh Allah. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang dijaga oleh Allah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang merem-merem pun amin lah juga. Mudah-mudahan serentak lah amin. Ya. Sebab kita ni tuan-tuan, kalau golongan ini kita termasuk golongan orang yang dipelihara oleh Allah, dijaga oleh Allah, Masya Allah. Memanglah bukanlah bermaksud maksum, terpelihara kita daripada melakukan sebarang dosa, maksiat. Ya? Bukan, tapi Allah pelihara kita asbab kita memelihara hak-hak Allah. Kan? Kita utamakan hak Allah. Allah menjadi first priority. Kalau negara kita ni tuan-tuan ramai yang memperjuangkan human right, animal right, kan? Hak asasi binatang pun ada ramai pejuang-pejuang. Tapi jarang kita dengar Allah right yang memperjuangkan. Mereka-mereka lah orang yang memperjuangkan agama, nak meletakkan Islam ya'nu wa la yun'alih. Orang-orang yang nak memelihara hak-hak Allah. Ya, hukumnya lebih tinggi. Hari ini tuan-tuan, mahkamah syariah hampir-hampir, ya Allah, ya, nak diletakkan lebih, nak dipertikaikan, nak dimansuhkan, sedangkan itu hak Allah. Tuan-tuan ya, baik. Maka kata Syekh An-Nahjuri, ada tanda-tanda orang itu sedang dijaga oleh Allah. Ada 5 tandanya tuan-tuan. Ya, yang pertama, dia dapat melihat kecuaian dalam ikhlasnya. Maksudnya, orang yang sedang dipelihara oleh Allah, dia dapat melihat kecuaian, kecederaan dalam ikhlasnya. Dia ikhlas. Ya, dia cuba bersifat ihsan. Rukun ihsan tadi, takwa, tawakal, ikhlas. Ya, nak menjadi orang yang mukhlisin alahuddin, tapi masih cedera ikhlasnya. Masih cuai ikhlasnya. Macam mana tuan-tuan? Ikhlas tapi kok masih cuai. Contoh ginilah. Ini bulan-bulan Rejab, bulan-bulan Sya'ban kan ramai yang bawa bontrot, bawa berkat, kan? Ya, supaya brek angkat. Itu namanya berkat. Lepas tahlilan brek angkat. Yang bawa tu niatnya wong siji yo siji. Bawa satu, ambil satu ya satu. Ya, letak satu bakul, tak ada yang jaga. Tapi yang bawa tu tiba-tiba nampak ada jemaah, ambil seorang, ambil 2, ambil 3. Kan? Jadi lah, kan satu nanti kau tak ingat orang belakang batok betul. Kok ngambilnya sampai 2? Seorang satu lah. Tuan-tuan, kok ambil sampai 2? Dia tak tahu barangkali keperluannya, anaknya ramai, ada datang tetamu barangkali, dia ambil 2 lah tuan-tuan. Tapi namanya menus kakek dosa. Walaupun dia kata nak ikhlas, dah bagi, sepatutnya pejam mata, ikhlas lah. Kau nak ambil 2 ke 3, ya karepmu. Tapi kita cedera tuan-tuan, kita terluka kita punya ikhlas. Orang suruh ambil 1, kok ambil 2, 3, batok tenan. Tak ingat yang belakang, tak ingat yang sedang solat sunat ba'diyah nanti kan tak dapat. Sepatutnya kita yang dapat, ya dapat, itu rezekinya lah. Itu namanya kecuaian dalam keikhlasan. Ya, ada seorang hamba Allah tuan-tuan, bukan kaleng-kaleng hamba Allah ni. Dia seorang wali Allah. Namanya Syekh Abdul Aziz Dabbar. Tuan-tuan boleh Google.
Syekh Abdul Aziz Dabbagh, tuan-tuan, seorang wali Allah yang sangat-sangat ikhlas. Ini contoh yang sangat tepatlah untuk menggambarkan orang yang betul-betul menguasai ilmu ikhlas. Ya. Siapa dia? Syekh Abdul Aziz Dabbagh, seorang wali Allah yang namanya tertulis sebagai calon penghuni neraka. Wali. Tuan-tuan, macam kita ni wali. Wali Belangah. Paling-paling pun kita wali anak perempuan. Ini wali Allah, tuan-tuan. Tapi namanya tercatat di dalam neraka. Maka malaikat, tuan-tuan, hairanlah. Isyak dah. Oh, Allah Akbar. Baru nak naik plot, tak boleh, kita azan dulu lah. InsyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahu ya karim. Allahu akbar. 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 Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salat. La haula wala quwwata. Hayya 'alas salat. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illallah.
salatil qa'imah ati sayyidina Muhammad as-siddiqatilah wa ba'su maqamul lazi wa'ata innaka la tukhliful mi'ad. Baik, sama sikit lagi tuan-tuan ya, waktu iqamah ni. Al-malaikatil muqarrabin, makhluk yang namanya malaikat ni sangat akrab ya, dengan Allah SWT. Pasti dia mengetahui tuan-tuan. Tapi dia hairan, kenapa Syekh Abdul Aziz Dabbagh ni seorang wali Allah, tapi namanya terdapat dalam calon penghuni neraka. Maka dia minta izin dengan Allah. Allah maha mengetahui dah, sengaja Allah nak berikan kita sebagai satu ibrah tuan-tuan. Maka malaikat ini turun menyamar sebagai seorang lelaki dan nak bertamu di rumah Syekh Abdul Aziz Dabbagh. Ya. Orang Arab ni tuan-tuan sangat suka didatangi tetamu. Jadi dan bahkan Islam mengangkat adat daripada masyarakat jahiliah sekalipun suka didatangi tetamu dengan kewajipannya untuk menyediakan tempat tinggal, makan selama ada tetamu bertamu di rumah kita selama 3 hari. Maka malaikat ini minta izin kepada Syekh Abdul Aziz Dabbagh ini untuk bertamu di rumahnya selama 3 hari. Dia nak lihat apa amalan Syekh Wali Allah ni sehingga namanya kenapa dicatat dalam neraka. Diperhatikan, sembahyang kaya wong biasa, sembahyang malam tahajud. Waktu puasa sunat puasa. Ringkaskan cerita tuan-tuan, habis 3 hari, maka malaikat pun jumpalah dengan Syekh Abdul Aziz Dabbagh ni. Syekh Abdul Aziz Dabbagh pun dah tahu dah. Dia tengok tetamu ni tak makan, tak tidur, tak minum. Ini bukan manusia ni, kan? Sebab diberi makan, makan tak terusik. Kalau dibagi makan ini sama ada jin, ataupun malaikat. Jin, syaitan ataupun malaikat. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita datang, kalau orang bagi makan, makan. Takut ni jin ke malaikat kan? Tuan-tuan. Jadi, kata Syekh Abdul Aziz Dabbagh, dia pun ada karomah, dia tahu, kamu jin ke, daripada bangsa jin ke, syaitan ke, malaikat. Kata malaikat tu, aku malaikat. Sebenarnya begini, saya bertamu ni bukan saja-saja, tapi nak tahu, kenapa Tuan, nama Tuan ada di neraka, tapi Tuan sembahyang macam masa ibadat Tuan hebat. Wahai malaikat, apapun ketentuan Allah, syurga dan neraka itu hak Allah, tapi kewajipanku sebagai hambanya, wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Aku ni dihidupkan semata-mata untuk ta'abud, ubudiyah, maka aku laksanakan, aku ikhlas kepada Allah. Kalau Allah tempatkan aku neraka, itu hak Allah. Kalau syurga, itu hak Allah. Tapi kewajipanku tetap aku tunaikan untuk laksanakan ibadah. Masya Allah. Ini orang-orang yang sebenar-benarnya ikhlas tuan-tuan. Cuma kalau kita tuan-tuan, nama kita dah terang-terang ada dalam neraka. Kosong masjid takwa ni. Allah ibadah pun terang-terang dah dalam neraka kok. Tuan-tuan, kata Syekh Abdul Aziz Dabbagh, ya Allah, kata wahai malaikat, neraka ni hak Allah, surga ni hak Allah, tapi kewajipanku sebagai hambanya, aku ibadah, aku tetap laksanakan ibadah. Aku ikhlas. Maka malaikat ini naik dan persembahkan hal ini kepada Allah, dan Allah tukar catatan dalam Lauhul Mahfuz kepada calon penghuni syurga. Maka malaikat ini gembira tuan-tuan, sampaikan turun balik berita ini, sampaikan kepada Syekh Abdul Aziz Dabbagh. Wahai Tuan, nama Tuan telah tertukar dengan keikhlasan Tuan. Tuan telah tertulis nama Tuan sebagai calon penghuni syurga. Tuan-tuan, apa jawapan Syekh Abdul Aziz Dabbagh tuan-tuan? Samalah seperti hal keadaan yang asal. Wahai malaikat, walaupun syurga ke tempatku, neraka ke tempatku, aku dah ikhlas lah. Aku sebagai hambanya tetap kena ibadah. Kalau tuan-tuan, kalau nama kita dah terang-terang tercatat dalam syurga, mana tuan-tuan? Lengang masjid ni. Tak payahlah sembahyang juga. Kan? Baik, maka kata Syekh Abdul Aziz Dabbagh, cuma wahai malaikat, aku penasaran lah. Kata orang Indonesia, aku penasaran lah. Kenapa nama saya asalnya tertulis dalam neraka? Apa khilaf aku? Apa maksiat yang telah aku lakukan?
Kata malaikat, wahai Tuan, Tuan ingat tak sewaktu Tuan berumur 15 tahun, belasan tahun. 15 tahun tu kalau anak kita tingkatan 3 lah tuan-tuan dia. Ketika ibu Tuan nak mengharapkan bantuan Tuan untuk beli makanan ke pasar, dia melangkah kaki ke bilik Tuan. Tuan sebenarnya dah bangun. Tapi Tuan pura-pura tidur supaya ibu Tuan tak mengejutkan Tuan dan maka tak jadilah nak suruh pergi ke pasar. Tuan pura-pura tidur walaupun Tuan dah dengar bunyi tapak kaki ibu Tuan, Tuan pura-pura tidur. Perbuatan ini sangat Allah murka. Sehingga nama Tuan tercatat di dalam neraka. Masya Allah. Tuan-tuan sampaikan kisah ini kepada anak-anak sebagai satu pengajaran. Hanya sekadar sekecil itu. Sebab itu kata ulama, jangan kita remehkan sekecil mana pun dosa kesilapan yang kita lakukan kerana di dalamnya tersembunyi salah satu perbuatan yang mungkin ya, yang mendatangkan murka Allah yang sangat besar. Ini yang disebut oleh ya, ada 6 perkara yang disembunyikan oleh Allah. Tapi tak apalah, itu kemudian tuan-tuan. Dia maksudnya, dia sangat ikhlas kepada Allah. Orang yang menguasai ilmu ikhlas. Yang kedua, tanda-tanda orang itu dipelihara oleh Allah tuan-tuan. Dia mengetahui lemahnya dalam mujahadahnya. Macam kita lah tuan-tuan. Semangat dulu masa mula-mula keluar Palestin. Boykot. Hari ini tuan-tuan, penuh balik McD. Pasal apa? Mujahadah kita lemah. Sebab itu kita tak diberikan anugerah syahid. Orang-orang Palestin mujahadahnya cukup kuat. Kental. Kita macam hangat-hangat tai ayam. Siapa pernah pegang tai ayam? Cerot, panas. Lepas kuih, anyas. Sejuk, tuan-tuan. Inilah kita ni. Ada sebagian masjid, bukan sinilah, masjid Zimbabwe, dah lupa dah, tak buat kunut nazilah, doa pun tak ada. Allah, kita mujahadah, kita lemah tuan-tuan. Ya, maka orang yang Allah pelihara, dia mengetahui mujahadahnya lemah, maka dia kembali perkuatkan mujahadahnya, insya-Allah. Saya sebut tadi tuan-tuan, kata Syekh An-Najuri rahimahullah, ada 5 tanda orang yang dipelihara oleh Allah. Saya baru sebut 2, 3 lagi kita sambung kemudian. Itu teknik supaya dipanggil semula. Dah lama tak pergi masjid Taqwa. Wallahu a'lam. Sekian aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yashfa' min nafsin la tashba' wa min du'ain la yasma'. Allahumma jam'ana hadza jam'a marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarraqan ma'suma. Allahumma barik lana fi sya'ban wa balighna ramadan wa balighna ramadan wa balighna ramadan. Allahumma inna naj'aluka fi nuri a'daina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma badik syamlahum wa farik jamahum wa syadid kalimatan wa zalzil akdamahum wa sadid alim kalbam min kilabik. Ya qahar, ya jabbar, ya muntaqim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mujriyas sahab wa ya hazimal ahzab. اهزمهم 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 وانصرنا عليهم يا الله وانصرنا على القوم الكافرين وانصرنا على أمريكيين وانصرنا على إسرائيليين حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى نعم النصير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم انصر الإسلام وإخوان المسلمين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمجاهدين في فلسطين. اللهم انصر الإسلام والمستضعفين في فلسطين وفي العراق وفي أفغانستان وفي كشمير وفي شيشان وفي ماليزيا وفي إندونيسيا وفي بنغلاديش وفي كل مكان وفي كل زمان برحمتك أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. Taqabbalallah minna wa minkum.